Speaker Dewan Negeri Perak, V.C. Bakumar hari ini menyerahkan hasil laporan berhubung siasatan ke atas tragedi jambatan runtuh di Kuala Dipang yang mengorbankan 3 pelajar kepada Ahli Parlimen Ipoh Timur Lim Kit Siang. Hasil laporan jawatan kuasa ad hoc tragedi jambatan Kuala Dipang berkenaan mengenal pasti 3 kelemahan utama dalam pelbagai aspek melibatkan pembinaan, prosedur dan keselamatan. Menurut laporan berkenaan, pihak kontraktor yang terlibat membina counterweight yang hanya dapat menampung beban sehingga 1 tan dalam tempoh 1-1 masa. Seharusnya counterweight perlu dibina untuk menampung berat 10 tan atau 5 kali ganda dari yang diarahkan. Namun apa yang lebih mengejutkan, laporan berkenaan mendapati pembinaan jambatan tersebut tidak mengikuti prosedur kerana pembinaannya tidak dimaklumkan kepada mana-mana pihak. Siwakuma berkata siasatan dilakukan terhadap semua pihak termasuklah Majlis Daerah Kampar, Pejabat Tanah dan Daerah, Pejabat Pelajaran Daerah Kinta Selatan, Jabatan Pengaliran dan Saliran JPS dan Jabatan Kokurikulum Jabatan Pelajaran Negeri Perak. Menurutnya, jambatan yang dibina di atas tanah reserve JPS itu tidak diketahui mana-mana pihak bertanggungjawab, malah tiada sebarang permohonan dikemukakan. Memang kami dapat tahu bahawa tidak ada sebarang permohonan dibuat oleh mana-mana pihak kepada mana-mana jabatan. Ikut prosedur, dia kena dapatkan permohonan, membuat permohonan melalui majlis daerah. Yang majlis daerah yang terlibat dalam kes ini adalah majlis daerah Kampar, di mana majlis daerah mengaku bahawa mereka tidak menerima apa-apa permohonan. Jabatan-jabatan lain juga tidak membuat apa-apa kelulusan, termasuk bomba, alam sekitar, JPS. Ini adalah satu jambatan yang dibina di atas reserve tanah JPS. JPS sendiri pun kata mereka tidak tahu, tidak menerima apa-apa permohonan. Jadi dari segi prosedur memang ada kecacatan. Beliau berkata demikian pada sidang media yang dibuat di lobi parlimen. Siva berkata aspek keselamatan murid ternyata diabaikan oleh penganjur kerana hanya 23 orang guru yang tidak mempunyai pengalaman mengendalikan program perkhemahan ditempatkan untuk menjaga 289 murid yang terlibat. Kawalan memang tidak ada pada hari itu. Ya, memang tidak ada pada hari itu di mana pelajar-pelajar, ya, murid-murid lebih kurang 20 hingga 30 orang murid naik ke atas jambatan pada hari itu. Mungkin pada peringkat awal pada pagi itu mungkin ada kawalan sedikit di mana kami diberitahu oleh murid-murid bahawa hanya 6 hingga 10 orang dibenarkan naik sekaligus. Pada waktu malam bila insiden berlaku, tidak ada kawalan, program ini berlaku di Kampar. PPD Kampar, pengarah PPD Kampar sendiri tidak tahu tentang projek ini. Dia pun tidak tahu tentang wujudnya satu jambatan di kawasan tersebut. Beliau berkata siasatan mendalam yang dijalankan pihaknya mendapati jambatan berkenaan merupakan projek Kementerian Pelajaran Malaysia yang dibuat melalui Pusat Kokurikulum Jabatan Pelajaran Perak tanpa pengetahuan mana-mana pihak. Projek ini dibuat oleh Pusat Kokurikulum. Pusat Kokurikulum yang bertempat pejabatnya di Pulau Pangkor. Nah, kami juga telah pergi ke Pulau Pangkor tetapi kami tak dapat mendapat apa-apa feedback daripada Pusat Kokurikulum sebab pada hari itu pengarahnya telah dipanggil ke Putrajaya. Ini adalah projek yang dilaksanakan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia dan kami mahu perkara ini dikaji dengan lebih teliti, disiasat dengan lebih teliti supaya keadilan diberi kepada ketiga-tiga keluarga mangsa ini. Sehubungan itu, mereka mendesak kerajaan supaya menghentikan program perkhemahan Satu Malaysia sehingga kes ini boleh diselesaikan dan isu keselamatan boleh ditangani. Sementara itu, Lim Kit Siang berkata beliau akan membawa usul dalam sidang Dewan Negara untuk membahaskan mengenai laporan ini. And action must be taken and the findings of the Pakatan Rakyat dan kuasa ad hoc siasatan tragedi should be very helpful and we'll consider a motion to be moved. Probably MP for Bros can move a motion.